dia apabila bercerita tentang bab anak ni tuan-tuan, dia berkaitan dengan, maksud dia, kalau kita cerita tentang akidah, dia sebenarnya berkaitan dalam akidah. Apabila kita sebut akidah, maka akidah ahli sunnah wal jamaah. Untuk menuju tauhid ni, dia ada tiga peringkat. Peringkat yang pertama, dia peringkat tauhid i'tiqadi. Tauhid i'tiqadi. Peringkat yang kedua, dipanggil tauhid syuhudi. Dan yang ketiga, peringkat yang ketiga ialah tauhid wujudi. Ini jalan untuk orang yang dalam bab akidah. Jadi tauhid i'tiqadi ni ialah tauhid yang secara umumnya kita belajar akidah, aqaid. Di dalam itulah termasuknya kita bercerita tentang sifat 20. Jadi sifat 20 ni dia bukannya baharu akidah tu. Dia adalah jalan untuk orang kata sistematik di dalam nak menceritakan mukammal Allah SWT, Allah, kesempurnaan Allah SWT. Dia cerita dalam bentuk sifat 20 untuk cara mudah, untuk kita mudah nak ikat. Maka itu dipanggil, kalau bahasa kita melainya ada sifir. Kita nak belajar matematik, nak buat apa semua sekali kira ni, dia mula sekali sifir. Jadi akidah macam sifat 20 ni, dia seumpama kalau kita mudah cakapnya lah macam kita belajar sifir. Jadi sekolah rendah ni kita hafal sifir, tak tahu apa guna. Kena ketuk kepala dengan cikgu apa semua sekali, tak ingat sifir, tak tahu apa guna. Jadi macam tu. Kaedah dia ialah dia sistematikkan, terutama oleh Abu Hasan Asy'ari, dia sistematikkan atas untuk menceritakan kesempurnaan Allah SWT. Bukan sampai ke situ saja. Tahap dia itu adalah sipir, yang mana kita kena hafal, kita ingat, kena lancar supaya nak gunakan di dalam bab tauhid, nak mengesakan Allah SWT. Itu cerita sifat 20. Okay. Sebab apabila kita dah hafal, kita dah ingat dah akidah, aqaid, kaitan, ikatan tu, maka tak boleh duduk situ, kena belajar lagi, pergi kepada tauhid syuhudi, penyaksian. Tauhid penyaksian, menyaksikan, penyaksian kita macam mana kita boleh menyatakan kepada Allah SWT, seperti mana Allah SWT tanya dalam Al-Araf, alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Kena pergi ke situ, penyaksian kita. Jadi penyaksian bahawa ni semua ni, semua ni alam ni, kita kena macam mana nak dapat merasakan bahawa itu semua ni adalah ciptaan Allah, kejadian Allah, semuanya kembali kepada Allah. Itu penyaksian kita, mentauhidkan tentang bahawa kebesaran, kehebatan, semua asma Allah SWT tu, merasakan tu. Itu dia panggil tauhid syuhudi. Bukan duduk di akidah je, dia kena pergi ke arah supaya kita mendalami di atas tauhid syuhudi, di penyaksian kita. Maka sahabat-sahabat menyaksikan perkara-perkara tersebut sampai perkara yang mencari adat ni adalah benda biasa. Dan kehidupan ke benda yang mencari adat, biasalah kehidupan dia, sebab dia dah menyaksikan bahawa itu adalah kebesaran, kebenaran Allah SWT. Jadi tak ada masalah dalam dia menyaksikan kebesaran Allah SWT. Jadi kadang-kadang sahabat-sahabat masuk dalam hutan, singa boleh tunjuk jalan, Umar tampar singa, ganggu tidur dia. Dia ganggu kan, dia tampar je singa tu, kenapa kamu ganggu saya tidur. Jadi benda tu adalah tauhid syuhudi, dia menyaksi tentang kebesaran Allah SWT. Semua nampaklah kebesaran Allah. Bukan sampai itu saja, dia kena sampai kepada tauhid wujudi. Iaitulah dipanggil sampai tahap fana. Okay, cakap mudahnya fana, cakap mudah. Tenggelam dalam zub. Tenggelam. Itu sebab bila kita sebut takwa, maka takwa cerita tiga peringkat. Takwa yang pertama, takwa orang awam. Takwa orang awam ni ialah menjaga hati daripada jatuh daripada syirik. Itu alif lam mim zalikal kitabul la raiba fi hudan lil muttaqin. Muttaqin ni petunjuk kepada orang bertakwa. Cara takwa, jika kita kena duduk dalam tiga peringkat ni. Maksud dia move, kita kena pergi dalam bentuk paling-paling
paling-paling kurang pun kita duduk dalam dalam takwa orang awam, menjaga diri daripada jatuh ke dalam syirik. Kena jaga tu. Jadi jaga diri daripada jatuh dalam syirik. Jadi kena faham bahawa fahaman-fahaman yang jatuh dalam syirik, fahaman-fahaman yang dikatakan sesat, kena jaga. Sebab orang dahulu, orang dahulu mereka ramai mempercayai berfahaman dengan fahaman satu fahaman. Kalau Syiah, Syiah lah. Kalau Mu'tazilah, Mu'tazilah lah. Kalau Qadariyah, Qadariyah ramai. Kalau Jabariyah, Jabariyah lah ramai. Tapi masalah orang zaman sekarang, satu orang dalam diri dia berbagai-bagai faham. Lagi hebat. Lagi hebat. Itu yang paling dahsyat sekali. Jadi itu peringkat awam tu kan. Menjaga diri daripada jatuh ke dalam syirik. Itu takwa yang pertama. Itu peringkat yang ketiga. Tapi masalahnya ramai orang duduk peringkat yang keempat, yang saya panggil an'am. Dia jadi binatang ternak. Itu kena jaga. Itu peringkat yang ketiga. Yang ketiga ialah peringkat awam. Melihara diri daripada jatuh ke dalam syirik, dalam kufur. Itu pelajaran akidah sangat penting. Pelajaran akidah sangat penting supaya kita tak duduk, kita tak jadi berfahaman dengan fahaman Mu'tazilah. Kita tak jadi duduk jadi fahaman Qadariyah, Jabariyah. Kita tak jadi fahaman-fahaman tu. Kadang-kadang bercampur dalam diri kita, bercampur berbagai-bagai fahaman. Dalam bab, contohnya dalam bab, dalam bab rezeki, berapa ramai orang berfahaman dengan fahaman Qadariyah. Perkara kita, engkau duduk, engkau tak kerja, siapa beri makan kau? Ya Allah, kerja beri makan kat dia. Bukan salah perkataan tu, tetapi dia dah berbau dengan bau Qadariyah. Maksud dia, beritahu dia, Mamat, pergilah kerja. Allah perintah kamu kerja kerana Allah campakkan rezeki dalam kerja. Okey? Tapi apa yang kita faham, tak kerja, nak makan macam mana? Siapa nak bagi makan? Allah bagi makan. Tapi rezeki Allah bagi. Cuma kerja tu adalah satu perintah. Perintah Allah. Tu kena jaga kat situ. Kalau tidak, etikad kita dia panggil etikad cicak. Dia yang pegang siling kan. Kita, akulah pegang siling ni. Kalau tak ada aku, jatuh lah siling. Itu dia panggil etikad cicak. Dia perasan. Dia lah cari rezeki kat anak-anak. Dia lah bagi rezeki kat keluarga dia. Sebab dia kerja. Itu dia panggil etikad cicak. Bahaya tuan. Jadi cicak, kena lasti habis mati. Itu Qadariyah. Banyak duduk jatuh dalam orang mencari rezeki. Itu kot Qadariyah. Dalam bab ibadat, Jabariyah. Tak apalah kalau Allah nak masuk saya syurga, masuklah. Saya tak semayang pun Allah masuk syurga. Orang semayang pun masuk neraka. Fawaidun lil musalli. Jadi kalau Allah nak masuk saya syurga, apa? Nak apa? Nak cerita apa situ? Dia malas ibadat. Dia malas. Tapi dia rasa dia ni ahli syurga. Maka di situ dia dah berbau dengan bau fahaman Jabariyah. Dalam hubungan kemasyarakatan, dia berfahaman dengan fahaman Murji'ah. Alah, saya tak pakai tudung, tak ada apa-apa pun. Bukan semua orang tudung pakai baik lah ke? Yang penting hati bau betul. Yang penting hati baik. Ya Allah, tuan-tuan, perempuan, takut tu. Bahaya tu. Bukan mestinya. Yang penting hati mau baik. Ya Allah. Murji'ah ialah dosa tidak tergugat dengan iman. Iman tidak tergugat dengan dosa-dosa. Berapa ramai sekarang ni manusia buat dosa tak ada apa-apa. Sudah, itu adalah pahaman Murji'ah. Iman tidak akan tergugat dengan dosa. Iman adalah tasahih menanam benda tu solid. Dia tidak akan berubah dengan sebab dosa. Jadi berapa ramai dalam satu orang tu berbagai-bagai fahaman di dalam tu, dan semuanya fahaman tu sesat berlaku. Okey, tu kena jaga tu. Tu asas menjaga akidah. Pelajaran akidah sangat penting.
Tapi jangan duduk dalam dalam bicara itu saja. Dia kena move. Belajar betul dia move kepada tauhid syuhudi. Peringkat yang kedua, takwa ialah imtisalu awamirillah ijtinabu nawahi. Taat seluruh perintah Allah, tinggalkan seluruh larangan Allah. Ini ialah peringkat takwa orang khas. Kita nak buat segala perintah Allah, semua nak buat. Dan larangan Allah semua nak tinggal, walaupun dia adalah khilaful aulam. Perintah Allah semua nak buat, walaupun dipanggil mustahab, walaupun dipanggil sunat. Itu peringkat khas. Kalau boleh kat situ tuan-tuan, tahap itu saja pun dah wali tok wali besar dah. Orang panggil keramat hidup lah. Okay. Dan peringkat yang ketiga, dia panggil khawasul khawas. Yang saya kata tadi lah, duduk dalam fana tu, yang mana hati dia menjaga daripada sibuk selain daripada Allah. Hati dia tu takwa. Untuk orang yang khawasul khawas, hati dia sibuk, jangan jatuh daripada ingat selain daripada Allah. Itulah. Bila dah duduk dengan Allah SWT ni, dah makam tersebut, makan minum ni tak ada apa-apa. Itu perjalanan kita . Jadi kena letak tu, kena perhati tu. Jadi pelajaran akidah ni sangat penting, sangat penting. Tuan-tuan carilah tok guru akidah bab tauhid mengaji. Bukan mengaji kat setakat tu je, dia kena pergi lagi. Ketidak kita main sipir je lah, daripada kecil sampai tua, sipir je kerja je. Tak praktikal tu. Right.